Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Apa lagi kalimah yang kita nak gambarkan syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Melainkan kita puja dan puji Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah kita bersama lagi dalam motivasi pagi bersama dengan saya Ustaz Hariri Seperti biasa Sebelum kita berkongsi tentang buku yang saya nak kongsikan dengan para pendengar sekalian. Jom kita sama-sama berzikir, berdoa mudah-mudahan pagi kita dimulakan dengan perkara kebaikan insya-Allah. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlasi wa dini Nabiyina Muhammad Wa minnati Ibrahim hanifan muslima wama ana minal musyrikin Mudah-mudahan pagi kita dimulakan dengan doa pagi dan saya doakan kita semua berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Apa buku hari ini, Ustaz? Ya, hari ini saya nak kongsi satu lagi buku daripada uh, Buya Hamka. Iaitu tajuknya, Peribadi. Ha, mungkin ada yang dah baca. Hari ini kalau dah baca, kita buat ulang kaji. Ataupun yang belum baca, belum tahu, jom saya kenalkan anda. Buku ini uh, ditulis pada tahun 1950. Tajuknya adalah, buku tajuknya adalah Peribadi. Kalau... Uh, bagi anda yang nak tahu apa tema buku ini kalau dalam uh, tema sekarang ini dia termasuk dalam buku-buku self-help iaitu pembangunan dirilah, bantu diri uh, dia masuk dalam buku itu tentang bagaimana nak membina diri peribadi kita menjadi orang yang baik orang yang hebat orang yang cemerlang baik uh, buku ini dimulakan dengan menceritakan apa makna peribadi kemudian faktor-faktor yang menguatkan pribadi. Namun ada satu konotasi yang menarik dalam buku ini yang saya nak kongsikan. Buya Hamka membuat metafora perbandingan antara manusia dan juga lembu. Ha, apa beza tu? Dia kata kalau lembu ada 20 ekor lembu, macam mana kita nak tentukan harga sesuatu lembu? maka kita ketentukan melalui saiz badannya. Makin gemuk uh, lembu tersebut makin mahal harganya. Ha kalau nak buat korban kita pun cari uh, apa ni lembu-lembu yang sihat, yang banyak dagingnya, uh, itu lebih mahal daripada lembu-lembu yang kurus. Tapi manusia, kalau kita letak 20 orang manusia yang berbaik, apa ni, berbeza kg-nya, ada yang kurus, ada yang gemuk harganya harga dirinya berlainan kerana harga diri manusia bukan bergantung kepada kurus atau gemuk tetapi kepada pribadi akhlaknya hmm macam kita nak cari calon suami calon isteri calon menantu apa kita tengok kita tengok pribadinya perangainya tanyalah siapa-siapa pun Tanyalah kalau seseorang itu walaupun dia tidak mengamalkan Islam secara sempurna, tapi kalau tanya soalan kepada dia, uh, siapakah calon suami dan isteri yang dia nak? Akan apa jawapan dia? Dia kata, saya nak cari yang beragama, saya nak cari yang boleh pimpin saya, saya nak cari orang yang boleh mengajar saya kepada agama, bawa saya ke dalam syurga. Ha, itu jawapan standard dia. Apa maknanya tu manusia bila dia nak cari pasangan bila dia nak cari orang yang rapat dengan dia kawan dia dia cari yang pribadinya bagus pribadinya baik pribadinya hebat itu makna Buya Hamka katakan bahawa manusia ini nak tahu harga dirinya adalah kepada pribadinya baik dalam buku ini Buya Hamka telah memberi beberapa sifat akhlak adab yang boleh kita belajar, ambil pengajaran untuk menjadikan kita ini seorang mempunyai peribadi yang hebat. Beliau menyatakan bahawa salah satu sifat untuk jadi orang hebat adalah sifat tawadok. Sifat tawadok yang diterjemahkan oleh Buya Hamka iaitu sifat tahu diri, kenal diri. Iaitu mengetahui harga diri yang tidak sombong dan tidak bohong. Haa. Maknanya kata Buyah Mekah, Tawadlong itu adalah orang yang tidak sombong dan tidak bohong. Dan sentiasa merasakan dirinya orang yang uh, merendah diri, segan dan hina di kalayak ramai. Sebaliknya adalah orang yang pandai menyesuaikan diri. Bukanlah kita, sifat yang merasakan ah aku ni hina di hadapan tidak tapi orang yang pandai menyesuaikan diri dengan keadaan tertentu itu dinamakan sebagai tawaduk kata Buya Hamka iaitu macam mana nak membina peribadi yang hebat ini Buya Hamka kata peribadi yang hebat ini mesti dibina melalui pendidikan keluarga keluarga adalah sekolah pertama untuk menjadikan seseorang itu berpendidik berperibadi yang hebat. Ha, betul lah kata pening bijak pandai bahawa keluarga ibu bapa memainkan peranan penting. Sebab anak-anak ini bila dia lahir dalam keadaan bersih dalam keadaan yang suci, mereka ni tak tahu apa-apa. Apa yang ditunjuk oleh ibu dan ayah itulah peribadi mereka. Apa yang mereka tengok itulah yang mereka buat. Kerana itu adalah pembelajaran pertama mereka apabila lahir atas dunia ini. Sebab itu kata Hamka, nak menjadikan seseorang itu hebat, ia mesti datang daripada keluarga yang hebat. Sebab itu kan, kalau kita baca biografi, tuan-tuan bacalah mana-mana buku biografi yang tuan-tuan minat, tuan-tuan akan berjumpa di bab yang awal tentang sejarah keluarga kita akan jumpa semua orang-orang hebat ia datang daripada keluarga yang hebat semua orang-orang hebat datang daripada pendidikan ibu ayahnya yang hebat siapa sultan Muhammad Al-Fatih juga datang daripada seorang ayah yang hebat mendidiknya kemudian kita kenal lagi ulama-ulama kita Imam Syafie Imam Abu Hanifah semua datang daripada pembelajaran keluarga yang hebat uh, Imam Hasan Al-Banna Uh, juga seorang daripada keluarga yang hebat uh, Abu Hassan An-Nadwi Juga daripada tokoh-tokoh yang hebat Bacalah Ataupun tuan-tuan baca daripada tokoh-tokoh Yang ada dalam negara kita Pun sama Skrip orang yang hebat Datang daripada keluarga yang hebat Maka oleh kerana itu Kalau kita nak hebatkan anak-anak kita Diri kita dulu Mesti kita bina keperibadian yang Yang hebat ah dia takkan jadilah kalau kita ni tunjuk akhlak yang tak baik tiba-tiba uh, apa ni anak-anak kita ni uh, menjadi orang yang yang baik ada tetapi tidak ramai tapi yang paling penting adalah kita nak membina sebuah keluarga yang hebat ia datang daripada ibu dan ayah sebab itu hamka mengatakan bahawa peribadi ini datang daripada pendidikan uh, pendidikan rumah pendidikan rumah inilah sangat penting untuk membina kepribadian Uh, manusia yang hebat baik, oleh kerana itu uh, ini yang dapat saya kongsikan dengan para penengah sekalian uh, antara perkara kod konotasi yang terdapat dalam buku ini yang dapat saya belik adalah percaya kepada diri sendiri adalah tiang kemerdekaan peribadi dan tiang kemerdekaan bangsa dialah yang memunculkan kekuatan, tabiat akhlak dan budi. Percaya kepada diri sendiri. Kadang-kadang kita rasa ah aku ni lemah, aku ni susah. Ah itu adalah kekalahan pertama. Kita harus kuatkan diri kita, percaya kepada kebolehan diri. Setiap manusia yang Allah ciptakan ada kehebatan dan juga kemuliaan sendiri. Allah tidak menjadikan manusia itu dengan kekurangan, tetapi Allah Taala menciptakan manusia dengan kelebihan, dengan kehebatan dan manusia diangkat darjatnya berbanding makhluk-makhluk yang lain. Kenapa kita terlebih dahulu kalah tidak percaya kepada diri kita sendiri? Oleh kerana itu, marilah kita hari ini mulakan pagi kita percaya dengan kebolehan diri sendiri, bina kepribadian hebat dengan akhlak dan nilai Islam. Insya Allah kita akan menjadi manusia yang berjaya di dunia dan juga di akhirat. Jangan lupa dapatkan teruskan pembacaan buku peribadi karangan Hamka, saya janji kepada anda, anda akan bertemu dengan suatu tips bagaimana untuk menjadi manusia yang hebat. insya Allah. Sekadar itu saja, jumpa lagi di lain waktu dan ketika dalam Motivasi Pagi. Teruskan mendengar Radio Ikim. insya Allah bermanfaat. Itu saja, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.